Ustaz nak taranum macam mana ni Ustaz? Taranum macam mana? Tak ada. Saya macam basic je Ustaz. Kak aku petik tak bunyi. Macam bulan Ramadan ni saya sebenarnya saya nak minta Ustaz ajar saya sikit. Betulkan saya mana yang salah. So antara bacaan-bacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Okay, yang okay. Basic, yang pendek ya. Tapi saya rasa for sure banyak salah sebenarnya. Berapa nak baca? Okay, Ustaz petik dulu. Back to basic lah kan, back to okay. Basic lah kan. Tak payah pergi jawab. Al-Fatihah boleh? Al-Fatihah dulu lah. Al-Fatihah Ustaz. Dia nampak macam senang Ustaz, hari-hari kita baca Ustaz. Tapi betul lah, betul. Macam mana dia cakap tu betul lah. Hari-hari kita ulang, satu hari kita ulang berapa kali ya. Dalam solat kita 17 kali. 17 kali, 17 rakaat. Kita ulang tu, campur-campur-campur, dia akan jadi 17 kali kita ulang. Ustaz nak taranum macam mana ni Ustaz? Taranum macam mana? Tak ada. Saya macam basic je Ustaz. Kak aku petik tak bunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Din bangga mak bakal makmum kau ni. Bangga ni betul. Dia Biasa saya puji lu. Biasa puji lu sebelum tegur. Aduh ustaz ni. Tak ada. Tapi betul. Dia ikhlas ni. Radin baca tajwid tak ada masalah tak. Tapi kita akan sekadar berkongsi lah kan. Lagu pun ada. Taranum pun ada tu. Kan perasan tak lagu? Ada lagu tak perasan kan? Tak perasan. Kalau tukar lagu lain tak tahu. Ui tak. So far tak tahu lagi ni ustaz. Elok tak payah tukar lah. Maintain. Okay. Yang tadi tu kalau siapa nak tahu Radin baca tu Taranum Ras. Taranum Ras. Dia ada lagu na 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 na. Itu lagu Ras. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Cuma versi kita lah. Okay Din, tu tak banyak yang saya nak betulkan. Semuanya pada huruf sod. Ihdinas siratal mustaqim. Suat tu kita kena tebalkan sikit. Tebalkan. Walaupun dia baris bawah. Suat ni antara huruf yang bersifat tebal dan tinggi. Jadi dia memang dia kata antara yang highest lah. Jadi ketebalan dia tu, walaupun dia baris bawah, kalau yang paling tebal dia sebab dia baris atas lah. Contoh so. Cuba try. So. Lepas tu try su. Su. Besar bunyi dia kan. Dia muncung ni besar. So bila dia baris bawah ni biasanya dia akan jadi nipis. Tapi disebabkan suat itu bersifat isti'alak tinggi kan, dan dia juga dia tebal, maka dia walaupun dia baris bawah dia tebal juga. Contohnya si. Kita try si. Si. Maksudnya dia akan jadi ihdinas siratal mustaqim. Betul. Dia kena kalau slow motion dia ihdinas si. Dia tak boleh terus ihdinas. Terus kita tarik dia tak boleh. Walaupun baris tapi, bawah. Kalau dari segi keseluruhannya Ustaz, kalau saya semayang rumah mak mentua saya Ustaz, dia kagum lah saya rasa kot eh. Dia kagum insyaAllah. Dia kagum tapi dia pelik sebab sembahyang zuhur macam kuat.